Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduka ya Rabbi wa nashkuruk wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Juga salawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Bukan takwa main-main. Bukan takwa hanya di bibir. Bukan takwa hanya retorik semata-mata. Tetapi diterjemahkan dengan segala bentuk perbuatan, akhlak, budi pekerti dan seluruh aspek-aspek dan sisi-sisi kehidupan ini, menjurus kepada rasa takut dan hormat kepada Allah Subhanahu wa taala selaku pencipta kita. Alhamdulillah. Berdasarkan ayat yang dibacakan di awal tadi, Allah Subhanahu wa taala menyatakan sesungguhnya di atas penciptaan langit dan bumi dan alam semesta ini dan perubahan malam dan siang, semuanya adalah membuktikan, menunjukkan adalah kekuasaan, kehebatan dan kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala dalam penciptaannya. Justru pada pagi penuh dengan keberkatan ini, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah merezekikan kita, memilihkan kita dapat melaksanakan solat sunat kusuf, iaitu solat sunat gerhana matahari, yang kebetulan pula direzekikan berlaku di bulan Ramadan yang mulia, di penghujung Ramadan pada hari ini. Yang kita sedia maklum, Ramadan adalah bulan yang mulia, bulan penuh dengan keberkatan, kelebihan dan penuh dengan keistimewaan yang sentiasa didambakan oleh setiap manusia. Maka semestinya pendirian solat sunat gerhana matahari pada hari ini adalah merupakan satu sunnah dan suruh yang besar, ganjaran yang cukup hebat, kerana dilakukan pada bulan yang mulia ini, insya-Allah. Alhamdulillah, khatib ingin menyampaikan 4 poin penting tentang khutbah yang akan kita sampaikan sebentar lagi. Pertama, para jemaah sekalian, kita adalah meyakini bahwasanya perubahan-perubahan ataupun fenomena-fenomena alam ini sebenarnya Allah Ta'ala inginkan kita memikirkan, menggunakan mata hati, mata akal, bahwasanya inilah kehebatan, keagungan Allah Subhanahu wa taala yang boleh melakukan apa sahaja. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah Maha berkuasa. Bukan hanya gerhana matahari, bukan kerana gerhana bulan, tetapi seluruh apa jua perubahan, hatta bencana alam sekalipun, tsunami, gempa bumi atau apa saja seumpamanya, seperti kemarau, banjir, atau semuanya adalah bergantung kepada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, sama ada ingin menguji atau memperkukuhkan kekuatannya, penciptaannya, keagungannya, supaya manusia berfikir dan kembali untuk menginsafkan diri, rukuk dan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Allah Ta'ala menyuruh kita agar apabila berlakunya gerhana dan seumpama fenomena lain, cepat-cepatlah memohon keampunan Allah SWT, memohon maghfirah, memuhasabah diri,
bahwasanya kita hanyalah makhluk biasa sahaja. Ya, makhluk yang serba lemah, serba dhaif dan banyak cacat celanya, yang memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala untuk menghapuskan segala kesilapan dan dosa-dosanya agar dia masuk surga dengan begitu mudah, lancar dan mulus, mudah-mudahan, insya-Allah. Amin. Yang ketiga, mimbar juga ingin menyampaikan bahwasanya poin ketiga ini adalah dengan berlakunya pelbagai fenomena alam yang hari ini semakin kerap berlaku. Bukan hanya gerhana, tetapi bencana-bencana, siri-siri, gempa bumi, yang terbaru adalah di Turki misalnya, dan banyak lagi, gunung berapi atau fenomena lain yang seumpama dengannya. Semuanya ingin menyatakan satu saja poin, iaitu dunia dan alam menuju hari-hari terakhirnya, menuju hari-hari kiamatnya, menuju hari-hari kehancurannya. Ini jelas dengan apa yang kita sedia maklum bahawa Nabi kita Muhammad SAW juga adalah Rasul yang terakhir, yang ke-25, 25, you know. Okey. Jadi yang ke-25 ini adalah yang terakhir. Bermakna Nabi kata, aku adalah Rasul yang terakhir. Maka menunggu detik-detik as-sa'ah, detik-detik kiamat. Maka mudah-mudahan dengan isyarat-isyarat inilah akan menyebabkan seluruh para hamba ini menyiapkan diri, memperkemaskan segala amal ibadahnya, kebaikannya, dan bersegera memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang di atas dosa-dosa mereka lakukan, juga dosa-dosa sesama manusia. Yang keempat, poin keempat, khatib juga ingin menyuarakan, menyampaikan satu hasrat dan cita-cita, jua impian, bahwasanya fenomena alam ini juga ada kaitannya dengan ilmu sains dan juga astronomi, ilmu kaji bintang, seluruhnya ilmu-ilmu lain yang berkaitan dengannya, yang telah dirintis oleh tokoh-tokoh terhebat sepanjang zaman seperti Ibn Sina, Al-Khawarizmi, Al-Biruni, Al-Kindi, Al-Farabi, dan lain-lain lagi. Baik, seluruh umat manusia, anak-anak generasi muda khususnya, jangan berhenti untuk belajar, perkemaskan ilmu, belajar sampai setinggi-tinggi dalam pelbagai bidang, dan mengkajilah. Jadilah saintis-saintis Muslim yang berwibawa, yang sangat faqih, yang sangat bermutu tinggi, bernilai dalam menciptakan, bukan hanya mencipta, tapi mengkaji fenomena alam, menjadi ahli falak yang terbaik, saintis terbaik, doktor yang terbaik, pencipta vaksin yang terbaik, dan apa juga pakar-pakar dalam apa juga bidang-bidang kesihatan, bidang-bidang flora fauna, doktor-doktor haiwan, pakar-pakar kebidanan yang sama jenis jantinanya kalau boleh, dan segala bidang-bidang lain. Bidang ini perlu kita rampas daripada barat, daripada orang bukan Islam yang mendominasi, yang menguasai bidang-bidang tersebut. Tetapi orang Islam hari ini sungguh sedih dan kecewa bila mereka berlarut-larut, mereka sibuk-sibuk dengan dunia mereka, habis masa begitu sahaja, menunggu innalillah sahaja. Tapi mereka ada potensi sebenarnya, Allah jadikan fitrah, Allah jadikan kebolehan, mereka punya akal yang bijak, tetapi tidak diurus dengan baik. Mereka lena dengan segala hiburan, mereka lena dengan persengketaan tak habis-habis, permusuhan, sengketa, netizen melawan netizen, siasah melawan siasah, dan itulah yang menyebabkan kita sentiasa tertinggal dan menjadi habuan, menjadi hidangan kepada musuh-musuh Islam untuk menghancurkan kita ataupun melemahkan umat Islam. Sedangkan dulu kita pernah berjaya, dulu kita pernah unggul, dulu kita pernah terbilang, tetapi di akhir zaman ini kita semakin. Maka secara kesimpulannya, dalam khutbah di bulan Ramadan ini, khutbah solat sunat kusum ini, dah agak ini pun, tapi tak apalah, teruskan lagi semangat-semangat ini, dan mudah-mudahan hari ini kurang lapar dan dahaga sikit. Jadi empat poin penting itu perlu diambil perhatian oleh setiap generasi, generasi muda, lelaki dan perempuan, kampung, bandar,
B40, M40, T20, tak kisah. Yang penting semuanya adalah menjadi anak bangsa umat Islam yang terhebat, insya-Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum minal ayati wal dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Fa'tabiru ya ulil absar la'allakum tattaqun. Asyhadu an la